Hitung tong. Satu nol. Nol dua. Satu dua. Dua dua. Boleh nggak apa-apa. Dua dua. Boleh. Dua dua. Tiga dua. Dua empat. Dua lima. Lima tiga. Lima empat. Empat enam. Lima enam. Enam enam. Enam tujuh. Delapan enam. Sembilan enam. Enam sepuluh. Tujuh sepuluh. Sepuluh lapan. Game. Set kedua, 0-0. Satu nol. Satu satu. Satu dua. Tiga satu. Tiga dua. Tiga tiga. Empat tiga. Tiga lima. Empat lima. Enam empat. Enam lima. Mana? Lima tujuh. Enam tujuh. Tujuh tujuh. Tujuh lapan. Sembilan tujuh. Sembilan lapan. Delapan sepuluh.
9:10. Hujan, hujan. Sepuluh, sepuluh. Sebelas, sepuluh. Sebelas, sebelas. Sebelas, dua belas. Dua belas, dua belas. Basah, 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 basah. Coba kasih Lia. Kasih Lia. Mana? Mana? Bola basah enggak? Oh, basah, basah, Cai. Jangan. Ya, poin, poin, poin. 12, 13. 12. Hah? Oh, sudah. Sudah, 12, 13. Jam aku ambil. Nah, 12, 13. 12, 13, kan lah, guys. Nah, 12, 13. Game skor 2-0 untuk Sancai. Nol satu. Satu, satu. Satu, dua. Tiga, satu. Tiga, dua. Dua empat. Dua lima. Kalau pakai gini pakai bawa balik bola. Dua lima. Lima tiga. Lima empat. Lima lima. Enam lima. Enam enam. Tujuh enam. Lihat, lihat, pintu, pintu.
Les. Enam lapan. Pintu, pintu, pintu. Enam sembilan. Sembilan tujuh. Sembilan lapan. Sembilan lapan. Lapan sepuluh. Game. Skor 2-1. Set keempat. 0-0. Nol satu. Satu satu. Dua satu. Satu tiga. Satu empat. Empat dua. Lima dua. Tiga lima. Tiga enam. Tujuh tiga. Lapan tiga. Tiga sembilan. Empat sembilan. Tangkap dulu. Sembilan lima. Sepuluh lima. Game, skor 2-2. Satu nol. Satu satu. Satu dua. Tiga satu. Tiga dua. Tiga tiga. Tiga empat. Empat empat. Lima empat. Empat lima, empat lima.
64. Nampak. Enam lima. Main cantik, 22. Aduh. 66. Enam tujuh. 86. 87. 79. 89. 10-8. 8. Game menang Konos Ancai.